di Google Meet Google Meet, pada petang ini ya. Jadi jangan lupa follow semua Sokmed IG, Instagram, Facebook Unique Mimat Official, because of kita menawarkan macam-macam information dalam Sokmed Unique Mimat ini. Okay, jadi berbalik kepada tuan moderator tadi, dia bertanyakan tentang vision board. Sekejap excuse me. Slide. Okay. So pada hari ini kita nak cerita tentang creating vision boards and goal setting with students. So sebelum ni anda pernah dengar tak apa yang dinamakan, apa yang dimaksudkan dengan vision board? Okay. Okay. Okay, back balik slide tadi. Okay. Okay. So hari ni kita nak cerita tentang vision board. So anda pernah dengar tak sebelum ni apa itu vision board? Selalu kita mungkin ada yang tertanya macam tuan moderator cakap tadi. So vision board ni something yang kita put all the things that kita plan and then kita nak capai in the future. Itu yang dinamakan dengan vision board. So kepada student-student yang bakal menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini, so di mana hala tuju anda, di mana planning anda. So all the thing sepatutnya starting from now, kita dah bulan 4. Ya, SPM bulan berapa? SPM bulan 10. Kita dah start kita punya planning dah. Apa yang kita nak capai. So all the things ni kita letak dalam vision board yang akan saya ulas dengan lebih lanjut sebelum ini. But next. Next slide. Okay. So dalam sesi ni saya harap ada interaction lah dengan pelajar-pelajar yang mengikuti sesi di Google Meet kita pada pagi ni. Kalau saya lihat kita ada mungkin kita ada beberapa orang pelajar SPM yang join sesi kita pada hari ini. Jadi sebelum kita nak tulis apa kita punya sebelum kita nak set all the things yang kita plan dalam vision board kita dulu, saya nak tanya awak semua, what do you think right now? So adakah anda rasa macam stres, tak boleh nak lakukan sesuatu, anda rasa macam susah nak capai, anda rasa macam terbeban dengan SPM ni, anda rasa macam you tak boleh nak achieve. So all the things yang very negative ni, you have to block first. So this what we call block out the negativity. Okay, terima kasih Nabil Izam kerana join dalam sesi kita pada hari ini. Tadi saya nampak ni dah keluar. Okay, Nabil Izam. Okay, so saya harap dalam sesi ni kita ada interaction. So sebelum kita sebelum saya nak ulas dengan lebih lanjut tentang vision board, so saya nak tanya anda semua, di mana tahap stres anda? Maksudnya, what do you feel right now? Adakah awak rasa macam happy nak ambil SPM pada tahun ni, atau adakah anda masih rasa macam stres, terbeban, risau, takut? So benda-benda ni yang seharusnya you all have to block all the things yang mengganggu fikiran you. So sebelum kita nak create vision board ni, kita kena buang semua negativity supaya apa yang kita plan tu kita dapat tafsirkan dengan lebih mudah. Tak adalah macam kita plan nak capai sesuatu tapi banyak benda yang block diri kita. Okay. Okay. So dekat situ nampak yang Madam kata yang kalau kita nak mempunyai satu vision, satu visi dalam kehidupan kita ni, kita kena buang benda yang negatif ni. So sebab ada orang kata kita punya negative thinking lah katanya. Kita punya negative thinking ni menyebabkan kita nak buat something ni jadi sangkut. Kita tak boleh nak ke depan lah maksudnya. Macam tu kan. Betul. That's why dalam slide ni kita menceritakan tentang block out the negativity. All the negativity yang menghantui diri kita, yang mengganggu diri kita, kita kena buang. So kita kena hilangkan rasa-rasa negatif tu supaya mudah untuk kita plan kita punya vision kita, visi and misi. Okay, next. Okay, so saya nak tanya anda semua, where are you now? So kalau kita tengok dekat scale ni, ada di mana anda berada sekarang? Adakah anda berada di level yang negatif, realistik ke, ataupun anda berada yang positif? Okay. So saya nak tanya, Nabil Izam, awak berada di level yang mana?
boleh buka mic. Boleh buka mic ke, tulis di chat ke. Tulis di chat ke. Realistik tengah-tengah. Yes. Tengah. So bagus. So sebenarnya bila kita dah tahun yang kita nak ambil SPM pada tahun ini, kita kena meletakkan diri kita di scale yang betul-betul tengah-tengah ni, realistik. So bila kita berada dalam keadaan realistik, kita confident dengan diri kita. And then kita confident. Maksudnya dalam satu-satu jangkaan masa yang daripada bulan 4 sehingga bulan 10 ni, kita dah meletakkan satu tahap yang okey, insya-Allah aku akan cuba dan aku akan dapat. So skill ni sangat memainkan peranan yang penting. Kalau kita masih berada di tapak negatif, itu sangat menyusahkan kita lah untuk achieve apa yang kita nak. Tapi it's very good kalau kita berada di advance ahead, maksudnya kita berada di skala yang positif. Tapi this is good bila kita berada dalam di condition yang realistic. Maksudnya you berada dalam here and now. Maksudnya you berada dalam keadaan yang betul-betul you are confident with yourself. So this is very important. First, to make the vision board, you have to block all the negativity, and then you have to very sure you ada berada dekat level yang mana dalam scale ni. So it is very important kalau you berada dalam keadaan yang you are realistic, and it's very good kalau you berada dalam keadaan you are positive. Okay. Okay, so maksudnya dekat situ kita Next. berada dalam keadaan yang realistik dan positif. Dekat situlah kita dapat membina jati diri kita. Kita boleh nampak macam mana karakter kita, kan. Dekat situ jugalah kita nak develop diri kita tu. So dari antara dua tu lah, realistik dan juga positif. Di mana kalau macam medium kata, kalau dekat bahagian negatif tu adalah sangat membimbangkan lah. Sebabkan kita berada dalam yang keadaan yang negatif, mungkin dari segi kita punya pemikiran, dari segi kita punya emosi, emosi, kita punya tingkah laku. So dekat situlah akan menyebabkan kita susah nak proceed, nak move. Gitu. Okay, next. Okay. So seterusnya. Okay, so ini yang perkara-perkara yang kita kena buang lah. I can't do it, impossible. I'm very afraid with this SPM. So perkara-perkara ni yang kita kena move. Kita kena block ataupun kita kena buang dalam diri kita. So benda-benda ni yang sebenarnya mengganggu diri kita. So by this time, we are supposed to be a very genuine. I means that you are supposed to be very confident with yourself. So itu membolehkan you boleh lagi kejar walaupun dalam masa yang orang kata singkat, tak lama dah SPM, tapi you are confident with yourself. Dalam masa yang singkat ni, you boleh grab all the things that you want. So ini adalah step-step lah sebelum you nak create you punya vision board. Okay. Okay, next. Next slide. Okay, so apa yang saya cakap tadi, a negative mind will be never give you a positive life. So selagi mana you are not confident with yourself, selagi mana all the negativity block your mind, so dia tak akan memberikan satu kesan yang positif dalam kehidupan you. So apa yang kita nak cerita sekarang ni, kita fokus kepada SPM. Jadi bila kita nak fokus pada SPM ni, for sure kita nak fokus kepada target kita. So untuk mencapai satu-satu target, kita kena confident dengan diri kita. Kita kena put aside all the negative thinking, and then kita akan dapat positive life tu tersebut. So kita akan capai apa yang kita nak. Okay. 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 So okay, soalan. So basically vision board ni adalah satu macam kita planning, tapi kita planning and kita letak dia benda tu secara orang kata nampak lah, orang kata apa, nampak depan mata kita. So macam kita letak satu board lah, board tu kita letak apa yang kita nak. Mungkin macam contoh kita nak duit, kita letak situ kataan duit. Kita nak kejayaan kita. So itu yang dinamakan vision board tu. So apa yang kita rasa kita nak capai in the future, ataupun apa yang kita nak capai dalam masa terdekat ni, kita visualize kan. Kita letak tu sebagai target kita. So bila kita ada target, kita ada matlamat, kita akan datang satu energi kita yang positif. So target itu sangat penting. So bila dalam keadaan sekarang, walaupun dah bulan 4, you all still tak ada target, is very crucial lah. I mean that is very complicated. So starting from now, you have to visualize apa yang you nak.
Maksudnya kalau starting from now you target nak dapat berapa? Straight A, 9A, 12A. So you put all the things. I means that you put 9A tu. Maksudnya you dah tahu dah hala tuju you nak capai apa subjek yang you dapat A. Okay, jangan you cakap saya nak berjaya dalam SPM saja. Kalau you cakap setakat itu saja, kita tak tahu berjaya you sampai mana. Tapi dengan vision board ni, ini menyebabkan you ada target you sendiri. You akan work towards you punya plan. So daripada matlamat itu, dia akan datang satu energy. So energy tu yang memberikan you satu, orang kata, rangsangan lah. Yes. Maksudnya energy tu yang memberi you satu semangat, satu self esteem you yang mendorong you untuk mencapai apa yang you nak. So first of all, you have to plan your target. You have to plan what do you want in your life. So for example, in this SPM, you plan you nak capai result yang baik. Okay, you tulis berapa A yang you nak. So visualizekan dalam vision board tersebut. Okay. Okay, so maksudnya vision board ni adalah orang kata pembakar semangat lah untuk seseorang itu mencapai apa yang dia nak. So tak kisah apa pun. Dia satu guideline yang kita create supaya bila kita tengok hari-hari vision board tu, kita dah visualize apa yang kita nak. Kita memang target, kita akan works towards the things yang kita nak tu untuk capai apa yang kita nak. So this is very important. So sebenarnya apa yang berlaku dalam diri kita tu, sebenarnya yang dalam diri kita sekarang, apa yang kita telah fikirkan sebelum ni. Okay. Kalau you all perasan apa yang berlaku dalam diri kita sekarang ni, sebenarnya benda tu you all dah fikir dah sebelum ni. So macam tu juga in your future. Apa yang you nak pada masa akan datang, benda ni you have to plan right now. You have to think right now. So daripada situ kita akan capai apa yang kita akan capai kepada apa yang kita nak tu. Because sebenarnya mindset kita akan bekerja dengan apa yang kita fikirkan. Itu yang dikatakan dengan hukum tarikan, the law of attraction. So apa yang kita plan, kita akan bekerja towards untuk dapat apa yang kita nak tu. So itu yang dinamakan dengan hukum tarikan tersebut. Jadi bila kita visualizekan apa yang kita nak, bila kita visualizekan kita nak dapat result yang baik, kita nak dapat keputusan yang baik, kita nak dapat tempat pengajian yang baik di universiti satu hari nanti, so kita akan cubalah. Maksudnya kita akan bekerja ke arah itulah. So hukum tarikan ni sangat penting dalam kehidupan kita. Kalau kita memikirkan satu yang positif, energi positif tu akan sampai kepada diri kita. Tapi kalau kita fikir kepada benda yang negatif, perkara tu memang susahlah kita nak capai. Because daripada awal tadi saya cerita, negativity akan block you punya positive life. So bila you ada rasa macam perasaan negatif, tak boleh, susah, sangat sukar, aku takkan dapat universiti yang aku nak ni, dia akan memberikan satu impact kepada you lah. Impact apa? Impact yang negatif. Because daripada percakapan you, dia akan memberi satu aura ataupun negatif, energy yang negatif. So that's why starting from sekarang kita dah bulan 4. Dari bulan 4 kepada bulan 10, dia lebih kurang 6 bulan je lagi kan. Bulan 10 ke SPM? Lebih kurang lah bulan 10, 11, 12 kan. So maksudnya dia akan memberi lebih kurang 6 bulan saja lagi kan. Jadi kalau kita sentiasa bercakap perkara yang negatif, dia akan block kita punya positivity. Jadi starting from now, we have to create all the positive, orang kata positive atmosphere. I mean that positive vibe, positive thinking untuk kita dapat apa yang kita nak. Okay, next. Okay. So satu penerangan yang mantap, yang jelas lah. So untuk capai apa yang kita nak, apa yang kita nak tu, tak nampak kita kena, macam saya cerita tadi kan, kalau you target you nak dapat keputusan SPM yang berjaya, tapi you must be very specific. So kalau you ada target yang spesifik, itu akan memudahkan orang kata pergerakan, orang kata apa, dia akan memudahkan you capai apa yang you nak tu. Okay, so kita akan beralih kepada soalan yang seterusnya lah. Okay, so berkaitan dengan vision board ni, adakah dia satu benda yang, orang kata, satu benda yang perlulah dalam kita punya perancangan hidup ni?
Sebab mungkin orang kata alah aku dah visualize dalam kepala aku, okeylah aku target yang ni kan, macam tu, aku target macam tu. Andai kata macam tu. Tapi adakah dengan kita buat vision board ni kan, kita tapas tepek benda tu kan, so kita nampak benda tu. Okay, aku nak benda ni. So kita nampak. So adakah dia akan memberikan satu kaedah perancangan kehidupan ke, macam mana itu? Ya, betul. Vision board ni sangat penting. Macam saya cerita tadi, bila kita visualize apa yang kita nak, itu akan memberi satu impact dalam diri kita. Sebab dalam life kita ada hukum tarikan, the law of attraction. So kalau kita plan something yang kita rasa big, kita akan bekerja ke arah apa yang kita nak tu. So vision board ni sangat penting lah dalam kehidupan kita. Jadi untuk mencapai apa yang kita nak, kita kena very specific. Contohnya kalau kita letak target kita nak berjaya dalam SPM, kita kena letak target berapa? 7A, 8A, 9A, 10A. So kita dah tahu kita akan work towards 7A tersebut, 8A, 9A tersebut. So spesifik tu sangat penting. And then measurable. Maksudnya how kita measure kita punya kejayaan kita tu. Maksudnya macam kalau kita rasa kita berada pada tahap ini, tapi kita nak mencapai pada tahap yang kita letak yang very high. For example, kita nak capai 9A. So kita tahu kita yakin dengan diri kita macam mana kita nak measure kita punya capability kita. So dari situ kita akan work hard. So bila kita dah ada plan, kita akan work towards the plan. So kalau kita boleh measure kita punya level. So kalau kita rasa kita tahu kita punya capability. So kalau kita tahu tahap kita berada di sini, so kalau kita plan high, so kita akan pergi ke arah itu. So that's why target tu penting. Visualization is very important because bila you visualize, you dah nampak dah ke depan apa yang you nak jadi, apa yang you nak dapat. So daripada sini yang you kena start plan. And then bila you nak create vision board tu, is it realistic? Maksudnya adakah you boleh capai? Kalau pada tahap sekarang you confident with yourself, you rasa you boleh capai apa yang you nak, that is good. Maksudnya you know yourself. Maksudnya you starting from now, you dah tahu dah you punya level. So you tahu you punya achievement tu. And then one of the thing achievable. Adakah apa yang you plan tu you akan dapat? And then time related. That's why daripada tadi saya memang sangat pentingkan pada masa. Because sekarang dah bulan 4 and you ada masa lagi beberapa bulan untuk plan you punya timeline untuk SPM tersebut. So daripada sekarang you start your plan. You start your plan. Maksudnya kalau you nak achieve something that you can achieve, you dah tahu dah you punya starting point tu dekat mana. That's why vision board is very important because you know your journey, you know your timeline, and then you will work towards your plan or your future. This is very important. So vision map ni ada macam orang kata sebagai peta lah, peta kepada kehidupan kita. Okay, next. Yes. Okay. Peta kepada kehidupan. Kalau macam kita pergi berjalan, kalau kita nak pergi ke satu tempat tapi kita tak tahu kat mana. Kita tak tahu nak pergi mana. Jadi memang kita sesat lah. Kan? Jadi peta tu sangat penting. So kalau sekarang kita dah ada apa? Waze. So Waze tu yang akan memandu kita. So Waze tu yang boleh kita kaitkan dengan vision board tadi tu. So kalau dari sekarang you nak ambil SPM hujung tahun ni, tapi you tak tahu hala tuju you tak tahu you punya planning. So it's very orang kata it's very complicated. Okay. So first of all, untuk capai apa yang you nak ni, kita mesti ada elemen I love myself. Maksudnya you know yourself. Maksudnya you know yourself. Maksudnya you have to stop all the negative thinking. You have to accept
diri you, and then you kena tahu kelebihan dan kelemahan diri you. So daripada situ you are confident with yourself. Maksudnya untuk capai ke sesuatu apa yang you nak ni, you yakin dengan diri you. Okay. So this is very important. Next. So maksudnya kita kena kenali diri kita dulu, baru boleh kita kena kenal diri kita. So bila kita dah kenal diri kita, kita tahu apa kita punya kelemahan, kita punya kekuatan. Kita tahu kelemahan dan kekuatan kita. Yes, kita tahu apa peluang kita, apa and then kita tahu trait, apa ancaman-ancaman kita. Kita tahu apa weakness kita. Next slide. So kita akan work towards, kita akan rasa macam confident dengan diri kita. Itulah yang dinamakan dengan I love myself. So this is very important. So macam kita cerita tadi, vision without action is daydream. Next. Back slide. So kalau kat sini pepatah menceritakan vision without action is daydream. Kalau action without vision is nightmare. So kalau you ada vision saja, kalau you visualize saja apa yang you nak, tapi you tak ada action, is no point. Benda tak akan datang, benda tak akan dapat kalau you just dream tapi you tak berusaha. So action is very important. So untuk mencapai apa-apa yang you nak, walaupun you kata bila kita visualize kita akan dapat apa yang kita nak tu, betul. That is right. Maksudnya macam betul, bila kita visualize kita akan bekerja ke arah itu. Tapi the most important in our life, kita kena take action. Okay, next. Okay, so maksudnya kalau kita tak take action, apa pun tak boleh bergerak lah kira macam tu. Because of action ni is the fundamental key to success. So apa-apa kita tak boleh hanya cakap kosong saja, kita kena buktikan yang kita ni boleh. Yes. So action is very important. So kalau kita visualize, kita just daydream, kita rasa macam kita nak apa yang kita nak capai, tapi kalau kita tak ada action, that is no point. Maksudnya penat je lah kita visualize apa yang kita nak tu. But the most important thing is take action. Action is very important. So macam mana kita nak dapatkan tindakan apa yang kita nak capai itu? First of all, okay, next slide. Kita kena create habits. Okay, macam mana kita nak create habits? Okay, for example, apa habit orang yang berjaya? Okay, saya tanya awak, apa habit orang yang berjaya? Habit orang yang berjaya? Okay, apa yang saya nampak, dia adalah seorang yang punctual lah. Punctual? Masa. Okay. Yes. Okay, Nabil Izam, apa lagi habit orang yang berjaya? Goal. Apa? Fokus. Yes. Ada goal. Apa, tak dengar? Sorry? Ada goal. Yes, ada goal. Yes, ada goal. Goal is very important. Goal tadi yang saya cerita dalam vision board tadi. Okay. So untuk capai apa yang kita nak, kita first of all kita kena create habits. So macam mana kita nak create habits ni? So orang yang berjaya ni, orang yang nak berjaya ni sebenarnya dia kena paksa diri dia. Maksudnya dia kena force. Disiplin. Yes. Kalau kita dah start paksa diri kita, kita akan create satu habit. Bila habit tu berlaku setiap hari, dia akan menjadikan diri kita disiplin. So contohnya lah kan, kalau kita nak bangun pagi-pagi, sebenarnya susah nak bangun pagi tu, pukul 6 pagi sebelum subuh. Tapi kita ada elemen paksa tersebut. So kalau kita paksa diri kita, by hook or by crook, sebelum azan pukul 6 pagi memang kita kena bangun. Okay? So bila perkara tu kita dah paksa diri kita, kita tak manjakan diri kita, dia menjadikan diri kita satu habit. So hari-hari kita buat benda tu secara, orang kata secara, yalah, hari-hari kita bangun pagi. Mula-mula kita paksa diri kita, lama-lama kita enjoy. Because bila kita bangun awal, kita rasa happy, kita rasa tenang, kita rasa masa tu yang sangat tenang untuk kita study, kan? Jadi bila kita, walaupun pada mulanya kita paksa, tapi at the end kita rasa enjoy, kita rasa happy.
kita rasa macam kita dah create satu norma baru. Contohnya sekarang kita rasa susah belajar online ni. Kita rasa COVID ni susah. Tapi kita paksa diri kita. Apa orang kata, no matter what happen, kita kena face juga COVID ni. By hook or by crook, learning process kena berjalan seperti biasa. SPM pun kena ambil seperti biasa. So, proses tu berjalan. Walaupun dalam keadaan kita paksa diri kita untuk adapt situation yang baru. So, bila kita dah sentiasa melakukan perkara yang walaupun susah pada awalnya, tapi at the end, dia akan jadi satu tabiat, satu habit. So, macam yang Rizal cakap tadi, bila benda tu dah jadi satu Alif, sorry. Confused pula nama dia kan. So, bila kita dah biasa create tabiat tu, and then kita akan konsisten, dia akan menjadikan diri kita lebih berdisiplin. So, untuk create satu habit tu, disiplin tu sangat penting. Kalau kita tak ada disiplin, itu sangat susah. So untuk menjadi seorang yang berjaya, item number 1 tu sangat sangat sukar. Tindakan. Kita cakap untuk capai sesuatu benda, kita kena ambil tindakan, kita kena ambil action. Betul tak? Tapi action number 1, adakah kita mampu untuk create habit sebagai orang yang berjaya? So untuk create habit sebagai orang berjaya, untuk put all the goal setting. Contohnya macam Nabil cakap tadi, you must have a goal. That means that you must have a clear goal. So untuk capai goal yang very clear yang you dah plan tadi tu, mesti ada satu habit yang betul-betul konsisten, betul-betul disiplin. Kalau plan nak belajar pada sekian masa, you have to plan yourself. Maksudnya kena betul-betul fokus, kena betul-betul berdisiplin. So first thing first, you have to force yourself. No matter what. Kalau kita tak ada siapa yang akan paksa diri kita. Kalau kita nak capai sesuatu, kalau kita betul-betul nak berjaya, kita yang paksa diri kita. Macam cerita kita apa? Alamak. Macam cerita cerita tu macam mana? Macam mana cerita tu? Alamak. Star Wars. Force. Apa ayat dia tu? May the force be with you tu. Kan. So apa yang kita nak capai tu mesti kena ada force. So itu yang sangat penting. So walaupun tak suka, at the end you akan rasa enjoy dengan norma baru, you akan enjoy dengan apa yang you dah plan tersebut. Itu perkara penting lah untuk mencapai satu kejayaan. So daripada habit tadi, dia menjadikan you create satu matlamat. Okay, macam item number 2, positive energy to focus. Okay, macam Nabil cerita tadi, kita kena ada satu goal. Goal tu lah matlamat. So dengan matlamat tadi, yang dari matlamat tadi, dari goal tadi, dia akan menentukan action kita. Kalau kita dah visualize, kalau kita dah plan nak dapat benda yang kita rasa kita confident untuk achieve ataupun very hard untuk achieve, kita akan work towards apa matlamat kita tadi, apa goal kita tadi. So matlamat tu akan menentukan action kita, matlamat tu juga akan menentukan arah tuju kita. So ini sangat penting. Daripada awal saya cerita tadi, why you have to visualize all the things that you want. Because of daripada goal yang you plan tadi, dia akan create satu matlamat. Matlamat tu yang akan menentukan action, tindakan you dan menentukan hala tuju you. And daripada action tadi, dia akan memberi you satu energy. Yelah, kalau kita nak buat satu kerja, kita mesti kena ada energy kan? So action, tindakan. So dengan tindakan tersebut, kita kena ada satu energy. So energy tu apa? So daripada awal saya cerita tadi, you have to block all the negative untuk datangkan satu energy yang positif. So bila you nak melakukan satu tindakan, bila you nak capai apa yang you nak, bila you ada positive energy, dia akan memudahkan orang kata urusan you. So positive energy, dia akan memberikan satu energy yang positif
dan memberikan you satu apa lagi? Perkataan yang baru, fokus. Fokus. So benda ni synchronize. Benda ni sangat orang kata memainkan peranan yang penting. So daripada situ dia akan datang satu fokus. So daripada situlah you akan start fokus apa yang you nak. So daripada habit you create satu matlamat. Matlamat tu menentukan you punya action, hala tuju you. Daripada action you datang dengan satu positive energy. And then daripada energy tu dia akan memberikan you fokus. That is the way you nak achieve you punya target. This is very important. Okay. So banyak jugalah daripada kita nak macam mana kita nak perbaiki diri kita lah. Kita nak perbaiki diri kita daripada yang jadi yang kita macam was-was kan. Mungkin kita was-was tapi bila kita dah ada goal, kita dah ada disiplin apa semua, so dekat situlah macam yang Medan kata buatkan kita akan jadi fokus apa yang kita nak tu. So dekat situlah orang kata jadi penguat lah kita untuk kita dapat apa yang kita nak tu. So dekat situ pun Madam pun juga agak ada menerangkan jugalah macam mana kita nak buat vision board ni kan, macam mana kita nak laksanakan juga. So dekat itu semua adalah berbalik pada diri kita. Keyword dia paksa. Yes. Sebab selemah-lemah manusia adalah orang yang takut membuat tindakan. Takut pada perubahan juga. Takut pada perubahan, takut pada kesilapan. So, kalau kita tengok item number 4, mula kita kena create habits and then kita ada positive energy untuk fokus and then kita try and move on. Maksudnya kalau kita buat satu kesilapan, kita move on. Buat lagi. And then no procrastination. Maksudnya jangan bertangguh. So untuk berjaya, selain daripada kita dah create habit yang positif, kita dah create habit and kita disiplin dengan apa yang kita nak, kita ada positive energy and then kita boleh fokus apa yang kita nak, kita move on and kita jangan bertangguh. Kalau kita rasa hari ni kita kena plan all the things yang kita nak, buat. Jangan bertangguh. Sebab selemah-lemah manusia ni orang yang takut membuat tindakan. Kalau selagi mana kita tangguh, selagi mana kita rasa susah, selagi mana kita susah nak move on, itu memang orang kata memberi blockage lah dalam diri kita. So and the last thing, brave. Orang kata berani untuk menerima kegagalan. Maksudnya daripada sekarang, walaupun you have to face all the, walaupun sekarang you terpaksa menempuh banyak kali kegagalan, tapi you bangkit and then you create satu habit baru lagi. And then datangkan satu energy yang positif. And then jangan bertangguh. Sebab kalau kita takut untuk take action, kalau kita takut untuk ambil tindakan, kalau kita takut untuk plan apa yang kita nak, kalau kita takut visualize apa yang kita nak, kalau kita tak confident dengan diri kita, sampai sudah kita berada di tahap ini. So keluar daripada comfort zone. Letak target yang tinggi supaya kita bekerja ke arah itu. Itu yang akan memudahkan proses kita nanti. Yes. So saya nak share dekat sini 5M untuk sukses. Dia ada 5M juga untuk gagal. Okay, first of all saya cerita dulu 5M untuk gagal. Orang yang gagal ni, first of all, for sure dia adalah malas. Orang yang malas ataupun orang yang tak nak berubah, orang yang tak nak berusaha, orang yang tak nak membuat tindakan. So apa yang saya cerita tadi sebelum macam yang saya cerita dari awal tadi, tindakan tu sangat penting. So bila you dah ada satu plan, you akan act, you akan react kepada plan tersebut. And then jadikan kegagalan ataupun jadikan kesusahan tu sebagai satu feedback. Feedback tu maksudnya respon. Ambil itu sebagai satu respon. Jangan kita orang kata jadi down kepada
respon yang sebenarnya. Respon tu memberi satu impact kepada kita, menjadikan kita bangun, menjadikan kita bangkit, menjadikan kita berubah ataupun menjadikan kita untuk menjadi lebih baik. Yang kedua, suka menyalahkan orang. Oh, aku gagal, aku tak dapat apa yang aku nak ni sebabnya dia lah, sebab orang inilah, sebab orang itulah, sebab environment lah. No. Say no to blame others. And then the worst thing, menyalahkan takdir. Orang yang menyalahkan takdir ni dia akan sentiasa rasa down lah. So bangkit. And then manja. You terlalu rasa susah nak keluar daripada comfort zone. Rasa nak like senang-senang aja. So itu adalah orang kata ciri-ciri orang yang gagal lah. Tapi untuk sukses kita ada 5 juga elemen. So first of all, macam yang saya cerita tadi, you kena take action, membuat tindakan. And then yang kedua yang saya nak cerita ni adalah membuat magic. Kalau membuat magic ni sebenarnya susah kita nak cerita membuat magic ni, apa benda membuat magic ni kan. Kalau you apa magic untuk sukses ni? Boleh you share sikit? Magic untuk sukses. Macam mana? Okey, untuk magic. Magic ni benda ni adalah indirectly. Sebenarnya semua orang terlepas benda ni kadang-kadang orang terlepas pandang. Kadang-kadang kita nak achieve sesuatu tu, tapi kita terlupa yang dia ada side. Okey, apa yang dikatakan magic ni? Okey. So untuk mencapai sesuatu kejayaan, first thing kita kena sentiasa memuliakan orang. Kita kena sentiasa memudahkan kerja orang. Kita kena sentiasa membantu orang. Kita kena berbaik sangka, berbaik dengan kawan-kawan, memuliakan kedua ibu bapa. Apa yang kita buat tu, kita niat ikhlas. Kita tak pandang serong ataupun kita tak mengharapkan pun ganjaran orang. So sebenarnya benda ni dia ada side yang sebenarnya kita kadang-kadang terlepas pandang. Kita kadang-kadang excited sangat nak kejar kejayaan, tapi dalam masa yang sama kita menyakitkan hati orang. Dalam masa yang sama kita selfish. Konon-konon kita seorang je nak achieve straight A tu, tapi kita tak nak share dengan kawan-kawan. Kita tak nak bantu kawan-kawan yang lemah. So sebenarnya benda-benda magic ni lah yang akan memudahkan perjalanan kita, yang akan memudahkan perjalanan kita untuk menduduki SPM nanti. Ada orang yang saya jumpa banyak kali ambil satu exam tu, and then mesti tak lepas. Saya tanya dia, apa perkara yang you buat yang orang tak happy? So benda ni yang sebenarnya memberi impact kepada kita. Kadang-kadang kan keberkatan dalam hidup kita ni sebenarnya memberi kesan kepada apa yang kita nak capai. So kalau kita nak capai, so contoh macam kita nak exam, kita suka kan kalau orang environment dekat asrama sebelum kita nak exam, kita kena minta maaf, minta orang doakan kita. So itu adalah elemen yang orang kata kita memuliakan orang. Kita forget all the things. Kita forget all the kesilapan orang kat kita. Kita minta maaf kesilapan kita dekat orang. So benda-benda ni sebenarnya yang memberi satu, orang kata sometimes magic. Dia yang memudahkan perjalanan hidup kita. So selain daripada itu, kita kena sentiasa yakin ataupun kita kena sentiasa menghargai orang, dan kita kena rajin memberi. So dalam belajar kita tak adalah rasa nak conquer seorang-seorang. Kita janganlah kedekut. So benda-benda ni bila kita sharing is caring. Kalau kita rasa kawan-kawan tu perlukan bantuan, bila kita share, kita sebenarnya akan dapat ilmu tu dengan lebih banyak. So benda ni yang memudahkan perjalanan hidup kita. Dan the last thing, kita kena ada elemen love, menyayangi. So macam slide saya yang sebelum ni, kita ada cerita tentang I love myself. So selain daripada you love yourself, you kena sayang juga orang sekeliling you. Tak ada rasa dendam, tak ada rasa marah, tak ada rasa sakit hati. So benda ni memudahkan perjalanan hidup you. So saya rasa macam saya dah cerita all the elements yang berkaitan dengan
dengan vision board tadi. Apa yang you plan, apa yang you nak dapat, macam mana action yang you perlu buat, dan apa last element yang sebenarnya membantu you untuk berjaya. Kadang-kadang kita terlepas pandang benda-benda ni. Kita terlalu excited, kita terlalu orang kata, kita terlalu bersungguh-sungguh nak capai apa yang kita nak, tapi kita terlepas pandang benda-benda yang kecil ni. So itulah. Okay. So dekat situ pun banyaklah ada kata elemen untuk gagal, untuk elemen untuk berjaya pun ada. So dekat situ kata jelas lah yang katakan yang untuk gagal ni orang kata senang, nak gagal senang kan. Tapi nak berjaya tu sebenarnya senang je, cumanya kita nak disiplinkan diri tu, nak paksa diri kan tu kan. Itu yang jadi yang toughnya lah. Benda tu lah yang tough. Dan tapi juga, kalau benda tu dah jadi habit, nak berjaya dia senang. Itu yang katakan habit tu lah. Nak jadikan habit tu macam kalau susah kita dah create mindset, kita boleh. Kalau kita dah create positive mindset, kalau kita dah create environment yang positif, kita dah block semua negativity, and then kita dah take action towards apa yang kita nak tadi. Sebenarnya benda tu memudahkan perjalanan kita. Dan juga yang apa yang saya nampak, kita ikhlas lah dalam setiap apa yang kita buat tu kan. Ikhlas. Dan juga apa-apa kita buat tu, kalau untuk yang Muslim tu biasalah lillahi ta'ala, dah ikhlas lah. Ya, betul. So sebenarnya benda-benda ni yang membantu perjalanan kita lah. Ya. So first of all, saya sebelum kita habis sesi kita pada hari ini, sejam saja hari ini, first of all kita kena visualize 10 tahun akan datang. Kita dah plan dah dari sekarang. Itu yang dinamakan hukum tarikan. Sebenarnya apa yang kita dapat hari ni, apa yang you fikir sebelum ni, apa yang you dapat akan datang, apa yang you fikir sekarang. So you dah start plan. Kalau you nak dapat capai apa ni, plan lah dari sekarang. Think ahead. Fikir ke depan. Jangan rasa susah sekarang. Fikir, visualize. Visualization is very important, is very key to success. Saya boleh cakap. Kalau you rasa 10 tahun akan datang, you nak jadi orang berjaya, somebody macam dia ni, macam ni, you think ahead, you visualize. So you akan dapat apa yang you nak. Tapi kalau and then the first fundamental key to success, you must have action. So macam saya cerita tadi, saya dah cerita detail how to take action, how to create habit, how to get all the things that you want. So that is the key fundamental of the success. And then the 5M to success, you have to follow lah. And then jangan lupa benda-benda kecil, yang kadang-kadang benda-benda kecil tu memberi satu impact kepada diri kita. Satu rahmat kepada diri kita. Keberkatan tu yang sangat penting. Ya. So kita sebagai so saya doakan anda semua berjaya dalam SPM pada tahun ini. Terima kasih kerana mengikuti sesi kita pada kali ini. So jumpa lagi pada sesi akan datang. Okay. Sebelum kita tamatkan kita punya ni, seperti biasalah saya akan minta untuk anda semua untuk follow social media UniKL yang terdapat di TikTok, Instagram, Facebook, Twitter dan juga yang LinkedIn lah. Okay, jadi seperti biasa sebelum kita tamatkan kita punya sesi pada petang ini, saya nak ucapkan terima kasih kerana yang sudi masuk pada petang ni lah, sudi join dengar kami punya talk kan. Kita doakan mereka semua berjaya. Setiap orang pasti akan capai kejayaan tersebut. So teruskan apa yang korang inginkan dan jangan jadikan alasan sebagai satu benda yang menghalang untuk anda berjaya lah. Setiap orang mampu sebenarnya. Setiap orang mampu untuk berjaya. Cuma yang menghalang kejayaan itu adalah diri kita. Kalau kita rasa kita yakin, kalau kita rasa kita boleh untuk capai apa yang kita nak, memang kita akan dapat. Tapi kalau diri kita sendiri yang menghalang, kalau diri kita sendiri yang block, kalau kita sendiri tak yakin dengan diri kita, itulah yang kita akan dapat. Jadi
diri anda yang akan menentukan kejayaan anda. So, kita habis sesi kita pada petang ini. Saya ucapkan terima kasih kepada anda semua dan kita doakan mereka semua berjaya dalam SPM Berjaya pada dunia tahun akhirat ini juga. dan di dunia akhirat. Okay, insyaAllah. Sekian. Jadi sekian kami ucapkan terima kasih dan Assalamualaikum. Assalamualaikum. Est-ce que vous êtes prêts? 3, 2, 1, 0. UDKL, UDKL, go, UDKL, go! Ha ha! La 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 la. Sedia semua UDKL. Ayo bagi semua, ayo payung dan marah, ayo Tuhan selamanya. Ayo bagi semua, ayo payung dan marah, ayo Tuhan selamanya. Bila masanya sorakan bergema gelanggang, gempita kejayaan bersama. Tidak kau gentar, tidak kau serah, semangat membara kemenangan tercipta. Lakarlah sejarahmu, burung tata yang satu. Teguh walau gemuruh, lawan pantang ditawan. Oh kibarkan panji, ayo bangkit semua, ayo payung dan marah, ayo